mula Datuk nak buat, tak ada tak orang ketawa dengan Datuk dengan lorong. Oh, ramai. Orang kawan pun ketawa Datuk. Ketawa. Banyak orang tak percaya. Ya, you fikirlah nak buat airline ni semua kata kau gila. Malamnya TikTok. Diorang tengok saya, diorang gelakkan saya tu. Tak apalah. Diorang kata orang tua, orang tua tak sedari. Sebab kita dua-dua kayu tu. Dia tengok nangka ni tu. Ada air, tak ada berair sini. This is the first grade tu. Dia macam musang king lah. So macam mana berkopik je dia? Kopik je lah tu. Okey. Semanis saya tu kan. Kau manis ke? Kalau kau perempuan boleh lah manis. Macam mana kau makan dia berdua ni? Datuk belum je kulit dia. Datuk jangan makan kulit dengan tengah ni. Oh, tak ada makanan dalam dunia ni yang kau tak rasa. Mesti ada yang kau tak pernah rasa pun kan? Tak, durian Melanda ni memang buah ada kat kampung-kampung kita tu. Datuk dulu orang kampung ke orang bandar tu? Kampung. Kat mana tu? Kembaru. Datuk tahu ni, apa ni durian Melanda ni tu, is a very high antioxidant. Eh? Ha, kalau tengok Datuk tengok pasaran dunia, dia punya daun selai dia RM2 tu. Eh, kau tahu kan? Ha, saya dah muak tu makan itu. Boleh. Saya tengok Datuk makan ni saya seronok sangat. Aku dah muak nak terbang ah. Ha, macam Datuk dah muak nak kapal terbang ah. Datuk kena beli belon tu. Belon macam kapal terbang besar tu. Oh, Sarawak panggil kapal terbang belon. Ha, belon tu kan. So hari ni untuk korang semua kat Street Smart, aku dapat Datuk Kamarudin Meranon. Terima kasih Datuk. Kerana sudi, Datuk pun saya ingat kan macam Datuk janji memang macam datang tak datang ni kan. Janji. Ha, tapi tepat, dia lagi cepat datang daripada aku. Kan. Jadi hari ni mungkin perkongsian kejap lagi aku interview Datuk mungkin akan jadi inspirasi untuk semua orang, bagaimana Datuk daripada yalah daripada umur muda, macam mana Datuk bergiat dalam bidang perniagaan sampai sekarang jadi di antara orang Melayu terkaya di Malaysia. Ada kan. Ha. Tapi kekayaan aku lebih RM1 daripada Datuk. Ha. Kau nak percaya, kau tak percaya. Sudah. Tapi dia frame tak sendiri. Saya frame tu. Sebab itu yang saya potong Datuk tu. Betul lah. Okay, hi. Street Smart. Aku bangga sikit hari ni. Aku dapat interview orang yang hebat ni depan aku. Memang aku dah kenalan dengan dia daripada aku buat program dengan ikhlas.com. Semalam sebenarnya, dia dah ragging aku dah. Aku buat TikTok. Tapi hari ni butter trade. Saya cakap dengan Datuk, okey boleh tak Datuk saya nak interview. Alhamdulillah Datuk. Alhamdulillah. Bukan apa tu? Kejayaan Datuk satu kejayaan yang beri inspirasi besar kepada orang luar. Alhamdulillah. Mungkin banyak orang tak tahu, orang nampak kejayaan Kamarudin Meranon, Air Asia, macam-macam menyaga jadi di antara billionaire Melayu, tapi orang tak pernah nampak jerit perih. Setiap sesuatu yang bermula tu Tok, mesti dia bermula daripada kecil. Berapa orang adik-adik tu? 11. Dua meninggal sebelum saya dilahirkan. Dua ibu. Datuk nombor apa? Saya yang lelaki terakhir. So nombor 8 lah. Yang hidup tu nombor 8. Lelaki kampung baru terakhir. Habis tu Tok, last belajar kat mana tu? Last belajar kat US. Kat US tu eh? Ambil investment dan finance. Okay. Lepas tu master Datuk, in investment dan finance. Lepas tu Datuk bekerja dengan orang balik macam mana? Balik tu saya bekerja. Saya bekerja dekat Arab Malaysia Merchant Bank. Lepas tu selepas investment bank, masa dalam pada bank tu, saya pun ada buat perniagaan sendiri dengan kawan sekolah. Kawan sekolah Aziz, dia lebih dikenali masa dengan Sheila Majid. Dengan Sheila Majid. Itu atas label apa dulu tu? Rosan Aziz Production. Ramai orang tak tahu. Masa tu kita cuba nak buat satu benda yang baru lah kan. But Lan ni dia talented kan. Jadi masalah dia, talent dia tu tak boleh digunakan di Malaysia. Kalau dia kat US dah ada Quincy Jones lah. Okay, Datuk bekerja dalam bank berapa lama tu? 3 tahun.
3 tahun 4 tahun. Lepas tu buat bisnes ni. Mula-mula Datuk buat bisnes tu. Lepas balik daripada US, kita buat bisnes Rosalie Production. Okey, tapi cabaran tersendirilah sebab kita cuba nak naikkan taraf artis di Malaysia kan. Jadi kita we spend a lot of money untuk dapat satu kualiti yang bagus. Sebab cara prinsipal dia, kita nak satu kualiti yang bagus, kita boleh buat duit di luar negara. Jadi untuk pasaran dalam negeri pun dia kualiti yang lebih tinggi daripada normal lah. Jadi bila dia dapat kualiti yang tinggi, dia boleh dipasarkan di luar negara. Berjaya tu? Mula-mula tu berjaya. Kita penetrate Japan. Gila kat Japan. Dan kita buat Zainal was supposed to perform in Paris, World Music Festival. Zainal perform kat Japan lah tu kan? Ada. Tapi lepas dia keluarkan album baru, kita contractkan dia untuk perform kat Paris. Tapi macam cabaran lah. Datuk boleh cerita tak bisnes yang Datuk gagal? Banyak gagal. Turun naik. Tengok tu, banyak gagal. Macam Rosa Aziz Production, kita buat masa tahun 1990, kita buat Ikhlas The Concert. Masa tu Ikhlas anak saya pun dilahirkan. Kita buat kat Stadium Merdeka. The biggest performance ever lah kat Stadium Merdeka. Lebih kurang 45,000 orang datang konsert tu. Konsert yang berjalan sampai midnight. 4 jam konsert tu kan. Kalau you tengok video dia balik, you be amazed lah. Konsert begitu rupa kan di Malaysia. Tapi kita tak untung. Sebab kita jual tiket murah. Sponsorship macam tu kita dapat sanyo 500,000 je, tapi kita pakai 32 musician on stage. Esok caya 300,000. But we wanted to do something yang different, tak pernah dilakukan. Yang menaikkan martabat dia. Tapi sampai sekarang kita masih lagi bangga dengan konsert tu lah. Sebab satu yang you can capture on film, yang will always be a memory what Malaysian can do. Kalau kita macam Datuk cakap tadi, Datuk dah gagal banyak, ada peniaga-peniaga gagal. Gagal ni sebenarnya dia benda yang bagus ke benda tak bagus tu? Gagal ni telur pula. Dulu pun kita masa muda kan, kita pun tengah mari mencari-cari. Tapi as we get older, we go through many phase in life. Gagal tu yang sebenarnya preparation untuk kita, kesediaan untuk kita. Sebab kalau kita, kita talk about spiritual sekarang. Ha. Kita talk about iman kan. Semua kita nak iman, mati dalam iman, hidup beriman. Iman tu is faith. Faith is believing. Tiap hari kita start apa-apa, Bismillahirrahmanirrahim. Tuhan, Maha Penyayang, Maha Pengasih, Maha Pemurah, and Maha Mengetahui. So kalau you cakap tapi you tak percaya, that's why you have a conflict in yourself kan. Tapi kalau you percaya Tuhan tu Maha Penyayang, Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha Mengetahui, dari setiap percubaan tu, takkan Tuhan yang maha menyayangi you nak suruh you fail? Maknanya Tuhan tengah bagi pengajaran. Pengajaran untuk you lalui supaya dia permudahkan you di masa depan. You boleh gunakan ilmu yang you atasi tu sekarang untuk kegunaan masa depan. Tapi masalahnya untuk budak sekarang tu, ataupun untuk mengelakkan sesuatu yang lebih buruk. Lebih buruk. Itu kena percaya. Maknanya Allah lindung kita sebenarnya. Kalau you percaya, you will always be thankful. You akan sentiasa berterima kasih. The act of being thankful, berterima kasih tu, spiritually you're right. You trust, you have faith in God kan. But at the same time, being thankful tu is preparing you psychologically, you're better off. Tak adalah you nak pergi terjun bangunan ke, nak pergi minum arak ke. So you know, okay, this is the best. Percaya pada qada dan qadar Tuhan tu kan. Qada Allah yang aturkan benda tu. In time you will know. Itu pasal kita lepas seminggu, lepas sebulan, oh Alhamdulillah. Masa time tu you tak rasa. Tapi selepas tu, then you tahu why it happened. Alhamdulillah, you went through that. Macam ni lah, simple lah tu. Kadang-kadang ada orang, macam dulu saya kalau bangun pagi nak pergi kerja tu kan, tiba-tiba tak payah pancit. Oh, mengamuk tu kan. Tapi sebenarnya kalau kita fikir balik, mungkin mengelakkan daripada kita accident kan. Jadi kita kena fikir yang baik. Dengan Allah kita kena fikir baik. Sebab setiap wa'imah setahun pun gugur daripada pokok, semuanya urusan Allah SWT. Bukan saja Allah, semoga kita khusus fikir benda yang baik. Kadang-kadang not easy, senang kita bercakap, tapi kita kena train diri kita untuk ada that khusus. Kena train tu Jadi maknanya kalau macam budak-budak sekarang lah, contohnya tu kan, kalau mereka menghadapi permasalahan dalam perniagaan apa semua tu kan, dia orang kena redha, kena bangun, kena bangkit tu kan. Ikhtiar tapi doa. Kita ada doa. Doa tetap doa. Sebab sesuatu yang terjadi itu semua dengan izin dia. So hanya dia boleh izinkan kita keluar. So kita kena berdoa, but the same time berikhtiar. Bila Allah, mintalah apa saja aku akan bagi. Tapi bagaimana kita berikhtiar dan berdoa untuk dapat. Masalah dia, kita ni kadang-kadang, kita tahu hanya Allah je boleh beri. Hanya Allah boleh tentukan. Tapi kita depend on manusia. Hari ini kalau katakan banker ke, PM ke, menteri ke yang nak bagi kontak, kata jumpa saya pukul 7. Pukul 4 you dah ready, dah pergi. Pukul 5 you dah sini. Dah siap dah. Malam tadi dah buat preparation dah. Tapi you tahu dia takkan boleh berikan melainkan dengan izin Allah. Melainkan hati dia dah terusik untuk berikan. Dia medium je. Yang betul berikan Allah. So kalau you have that faith, you believe insyaAllah apa-apa yang you buat with that faith kan, you akan ikhtiar. Tu banyak orang cakap, you takkan kecewa lah. Banyak orang cakap tu kan, nak jadi, yelah, semua orang nak jadi jutawan tu. Tak ada orang yang kata aku berniaga tak nak jadi jutawan. Sebenarnya nak jadi jutawan ni senang ke susah tu? Kalau you start nak jadi jutawan, you punya start tu probability fail. Sebab bila you nak jadi jutawan, you punya objektif tu dah jadi jutawan. Tapi you akan buat
apa saja you buat untuk jadi jutawan. Umpamanya you kata okey, macam katakan sekarang ni kan, oh restoran, that's why you tengok orang semua buat restoran sebab restorannya business doing well, semua nak kena makan, orang tak boleh keluar, dia pun order, can order food kan, untuk online hantar lah makan. Tapi nak buat jadi, nak buat restoran ke, nak buat business makanan ni, you suka ke nak memasak ni, you suka ke go through all that pain, you tengok orang terbegi, tapi tahu tak pukul 5 pagi orang sebenarnya subuh lepas subuh dia kena pergi pasar tani ke pasar mana-mana untuk pasar prepare. Borong lah nak prepare. Lepas tu imagine lah, tengok-tengok restoran tu tak laku-laku, dia struggling. Kalau dia memang suka memasak, dia akan continue cari resipi bagus. Tapi you kalau ni sebab duit, bukan sebab restoran, sebab duit, ah susahlah, penat je, duit dah keluar, penat lelah, duit tak masuk-masuk, carilah bisnes lain. That's where it started. So you akan move one business. Sebab tiap tak business tu akan ada challenge. Melainkan you minat, you're passionate about that business, you akan cari jalan. Tu daripada banker Datuk buat music, tiba-tiba Datuk meniaga kapal terbang ni, apa benda? Macam mana dapat meniaga kapal terbang tu? Terbang. Eh Tok, bukan semua orang meniaga kapal terbang tu. Meniaga kapal terbang tu macam ni ya. First kita suka travel. That means you meniaga kapal terbang, that means you get to travel, convenient of travelling sebab you ada kapal terbang kan. Second, opportunity. Tak pernah kita terbayang nak jadi peniaga kapal terbang. So bila opportunity, masa mula-mula kita nak peniaga kapal terbang ni, tahun 98, masa tu I dah buat RAP kan. Lepas tu kita jual kat Tony, dah jumpa jual kat Warner melalui Tony. To be fair, the idea lah, dia kata okay, dia nak buat business jet macam NetJet. Makna habis 10 orang, kau letak 2 million ke 3 million kita boleh sewakan, tapi you boleh pakai 2 minggu. Kita tengah pasarkan pada masa tu, ingat those days orang semua sign MOU kan. Malaysia masa tu bahsyat terror, sign pergi Lebanon sign MOU, pergi sana sign MOU. Masa tu Tun Mahathir was trying to promote Malaysian businesses kan. So a lot of the smaller scale company tak mampu nak beli kapal terbang sendiri. Jadi kita rasa okay, we could share that plane, ambil 10 small medium size businessman, kumpul kita letak tu, kita boleh paint, boleh repaint balik colour corporate dia, stationery pun dia punya colour, cabin crew tu pun kita boleh colour uniform dia. So basically dia nak sign mega contract, dia boleh sign data dalam kapal terbang. So Malaysian punya businessman can look good signing great contract on the plane. That was the first idea of the business. Oh, okay. Lepas tu semua dah almost ready, Asian Financial Crisis 1998. Jadi business tu macam nak jalan. Company-company yang sepatut masuk pun kata, kita tak ada spare money investment untuk ni kan. The whole business pun affected lah. So benda tu was kept in the bayern. Until one day Tony balik daripada US, so dia singgah dekat UK, dia nampak Stelios EasyJet on TV talking about low cost carrier. Elok pula I kat Iran, naik kereta pergi ke Turkey 18 jam masa winter, lalu gunung ganang tu kan, macam-macam cari. So I telefon lah, cari hotel lah, tanya dia boleh bukan hotel. That's when he said, where are you? He said he needs 20 million 20 juta dia nak. So I cakap, I minta bilik je, dia minta 20 juta. So bila balik tu bagi tu juga. That's nak jadi cerita lah. Jadi cerita, kalau kita ada duit pun belum tentu we get to play. Thing is to have an airline. Thing is, orang tengok kejayaan, tapi orang tak tahu kesusahan, pahit, lelah pun tak tahu. And then kadang-kadang you duduk siang-siang, you fikir there are proud moment, there are challenges. One of the proud moment masa kita beli kapal terbang, itu pasal apa, colour tu lain-lain. Sebab masa kita mula-mula beli tu 2, lepas tu ingat 3, lepas tu 4. Jadi bila tengok kapal terbang sama je colour kan. Jadi kita duduk itu macam kita colourkan kapal terbang tu, jadi you boleh tengok macam-macam kapal terbang dia. That's why kapal terbang Asia kan ada lain-lain. Lepas tu kita start doing business, sewakan untuk orang yang siapa nak colour, nak advertise macam bank rakyat semua. Start daripada situ lah. Tapi daripada tahun kita start 2001 sampai sekarang, macam-macam kita lalui. Ini sekarang ni pun masih lalui. Ini kalau yang sekarang ni COVID ni tu kan, tak jalan kapal terbang tu macam mana? Okey, hari pertama Datuk dengar COVID yang semua tutup tak boleh jalan tu, macam mana perasaan Datuk? Masa kita mula-mula dengar, Tony dekat Korea, so I pergi melawat dia. He went to some medical dia. So on the flight balik tu, I dapat call, naik terbang ni, dapat call dekat airport tu. Dia kata, flight from Wuhan will stop that midnight, dia tutup Wuhan. So kita ada flight ke Wuhan. So masa tu tengah arrange, get that flight out, kena apa, lepaskan. Kalau tidak, kapal terbang kita sangkut kat Wuhan lah kan. Tapi kita tak expect lah this thing went way above yang ni kan. So but we adjust. So, Datuk, okay, business ni besar tu, macam mana Datuk menghadapi benda ni tu? Tak, semua business besar kecil is all relative. Relative. So bila kita tengok, the first thing to do, kita panggil, okay, let's look at that. And then to be fair, kita maintain semua staff sampai bila benda ni berlarutan. I think by June ke apa, baru kita start. Dah tak boleh lah. But it's better to release some, bagi dia orang kerja lain. And then kita set up Asia Academy to retool staff-staff ni semua, supaya you know, dia boleh buat pekerjaan lain. So dia boleh pergi industri lain. And insyaAllah, kalau kita berjaya balik, our role is to bring back all the staff. Apa pandangan Datuk tu? Dalam kehidupan ni, manusia tu
Dia bermula di dalam alam roh, kemudian alam dunia ni, kemudian datang ke alam barzah dan juga ke alam akhirat. Adakah apa yang kita cari hari ini tu, persediaan kita dekat sana tu, harta tu membantu kita cara macam mana, Datuk Pandang? Okay, sekarang tu. The way you work, you spend your effort lah, resources, duit, tenaga, kerja. You kerah orang tu kan. Sebab you want the best of life. Nak rumah cantik, kereta, kesenangan. Masuk hospital pun you tak ada queue, you ada ni kan. But the amount of resources you put, patutnya kena seimbang atau lebih. Sebab you, unless you tak percaya. Kalau you percaya that dunia after this, dunia akhirat akan lebih lama dan lebih terjamin. Itu go back to your belief. Last question tu. Datuk pernah tak? Yalah, Datuk dah buat menyaga-menyaga-menyaga. Tiba-tiba satu hari tu, Datuk, satu masa tu, Datuk memang kira tak ada duit tu. Jatuh. Oh, jatuh, ada, terduduk, tak ada duit. Ada. Pernah tak rasa? Pernah. Tak ada duit, satu benda. Berhutang pun lagi ada pun ada. Datuk pernah lalui tu? Pernah. So, tapi itulah. That's why, that one, that day, I will always remember lah. Sebab kadang-kadang kita rasa ini semua kita punya kebolehan, kita punya kebijaksanaan, kita punya usaha kan. But that point lah, that's why after that thing, that sense of realization that you can do whatever you like, but it's that percentage point, that small percentage point yang Allah Ta'ala izinkan. Kan? Jadi, bila yang we don't go through what happened lah, kan? Lost everything, in fact berhutang lagi, so you're about to lose your house, anak-anak, you don't even know macam mana anak you nak pergi sekolah ni. Tapi Alhamdulillah, wife is also another important thing lah. Alhamdulillah, my wife dia support, kan? Kita pergi umrah, and that was the prayer I asked. In fact, kita tak ask for duit, ask for guidance. So Alhamdulillah, I met this Sheikh who actually guide. He helps you how to rebuild your life. That's memang I punya rezeki lah tu. Barakah jumpa kan. Okay, korang dengar kekuatan yang ada pada seseorang manusia yang ada sebelah aku ni, Datuk Din ni, pernah melalui macam-macam rintangan dalam kehidupan dia. Kita nampak hari ni kejayaan dia dan orang tak pernah nampak rintangan dia. Dan hari ni dia kongsi pengalaman dia, walaupun tak 100%, tetapi aku rasa dah cukup memadai untuk korang berfikir apa yang baik, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Dan setiap apa yang kita dapat tu bukan semua milik kita dan bukan atas usaha kita sebenarnya. Memang usaha kita, tetapi siapa pemberinya? Dan setiap apa yang kita dapat tu mesti ada hak orang lain di tangan kita. Kalau kita berani share, insyaAllah Allah akan tambah-tambahkan lagi. Jadi semuanya sebenarnya insyaAllah kita boleh berjaya. Jadi korang tengok apa yang kita interview hari ini, aku bersama dengan Datuk Din, korang jadikan inspirasi untuk korang. Street smart, otak kena berfikir. Thank you, Dok.